Sudah jadi. Kucing aku. Makan apokat. Sini. Apokat biskuit susu. Jadi. Apokat kacau. Apokat. Apokat kacau. Coba. Mam. Mam. Aduh. Kumaha? Diam mama. Kumaha disuap kan? Yo. Buket kocok mama. Wah kesukaan atau ya mah. Ya, coba ya rasaan tina susu. Makan apokat. Wow. Pakai biskuit. Wow. Pakai susu. Wow. Apokat kocok. Malah aja di tukang jus kayaknya. Di biskuitan ya. Merekpak sih ama dahana. Dahana terus. Ulah eureun. Tuh, tereh dah ieu na. Nalana tereh nya nih. Tuh, geus kosong deui ini. Resepnya apokat mah. Kesukaannya. Apokat kesukaan. Apokat kocok. Kamu lihat tadi. Tuh amal gak? Ini juga. Sebelah kia. Apokat. Amam apokat. Kesukaan Arayan. Makan apokat. Amam sabobon. Kesukaan Arayan. Apokat. Bulu macam ulah dijeda ya. Ulah ya jeda mah terus mah. Berak-berak terus. Apokat. Ditatalu euy. Takol. Bukul-pukul. Arayan. Tutut. Makan apokat. Mani. Mani mantap. Asik. Arayan. Asik. Cik keren. Coba. Mana musik? Ah, ini kan pepe. Makan apokat. Arayan. Apokat. Arayan. Makanan udah dijeda neng terus neng. Arayan. Asik. Makan apokat. Wah, habis eng. Wow. Sedikit dia. Terus mah sedikit lagi. Kasih. Ayo. Makan apokat. Aduh. Ayo. Makan apokat. Habis eng. Satu suap di eng. Wow. Kasih. Ayo. Coba dia. Ini nuk gede.
Sendok gede, A. Sendok gede. Coba. Oh no. Apuket, apuket. Habis tuh atau? Habis. Habis makan. Asik kejar-kejaran. Digoyang-goyang. Cinglek, aduh, aduh bro, nabrak eng. Nama di kotor. Nah, ya ayah, hey, hey, naon? Aduh. Sampai berjumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa untuk terus support channel Wenpi Family.